tunjuk macam mana cara bila patient datang untuk buat test Evelyn Branch HPV DNA self-sampling test. Yeah. So dari kat sini doktor dah tulis HPV primary screening test, and then pergi ke bahagian investigation, click others, and then kena cari bawa Evelyn HPV kit, and then harga dia RM50. Don't forget to save. Okay, bila dah save, and then pergi ke bahagian group investigation, and then cari di bawah HPV primary screening atau kod dia HPV PS. Okay, harga dia RM200. And then billing, selalunya kita tak letak consultation lah. Ya. Ni dah masuk sekali. So, harga dia adalah RM250. And that's it. Yeah, this is it. How you untuk enter, key in bagi patient yang nak buat Evelyn.